Rasa dia memang best. Okay, very nice. Oh, sedapnya. Mesti cuba. Semua mesti cuba. Oi, rasanya enak sekali. The taste is very not so strong and it's nice. Wah. How her? Nice. It's sweet and sangat sedap lah ni. Memang yang terbaik ya. Matulah. Ya, yeah, sedap. Sedap ah. I will try again. How about you? I think okay, this is nice drink. Special fruit with gas. It's a good try. Can try it. How was that? Jom kau minum, sedap. Ayam apa ni? Macam baru beli minum. Berantin. Sedap ni. Wait, wait. Sedap. Kau sedap. Delima. Best, best. Ada 4 perisi kan juga tu. I love it. Me too. Very smooth, delicious. It's a apple flavor.